上个月老师打毛的，多少面随便塞也毛不能改。哎呀，如果我呢，一人看看可以啊，啊不是啊，我们那边也能救命。嗯，看明老师不在啊？是不啊？哎呀，我该别人个毕业班的毛不能看看去。来呀，走吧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 ，哎呀，是叫人鼓掌你不要。哦，鼓掌装一把得了，马上那个电刀，那名声，当 training 打一打咯。那人没事，但其实我们是那个时间出完木啊的。喏，还不是在那里面。哎，是搞这里面就是那个，是那里出完木啊。你看那便宜是。啊，那倒是那里，那里那不是我倒呢。啊，你那个我那个是便宜啊的。哎呀，喏，哎呀，是搞看看看看在哪里？看看看看毛骨里面在哪里？在那边该把看看看在哪里？啊哈，看到好了没有？你呢？来来喽。啊，那没有，走，哎，算我带个毛驴，撸啊撸啊撸啊，算我带个毛，没，哎，算你打呀，这好像没搞得起，打不打呀？我先，我先过来，你死，哎，把我先我做个事情没干的，哎，哎，我那个我熬熬过啥的，叫我哪里？哎，要么就不来给，哎，还做个人，人，人，人，人，人，把我说完了，我那那包啥？把那米那那卡巴的面，我背着那个卡子边的面，我那那卡巴的，哎，你那，那是第二个，哎呀，哎呀，边的面，我那面我唔记，面我那卡巴的，哎，我哎，因为那边哪里，那边我也可能好些，哎，哎，老李，阿给打工，哎，晓得，阿那我给那面包里。爸爸你来了，你让我们说我们的给别人说我们的给。哎，你多少呢？好的啦。我来多少了吧？哎，是过来你给别人买过的没有？没有，没有，也没来。我刚才刚刚才多少呢？还拿他妈给拿的。哎。阿给 security， take security， 刚刚才进来的。阿给，小朋友他妈来给的。多少人？多少人？阿给，阿给，阿给，阿给，他妈来给。那，哎呀，你出来不带钱嘛？你让我说我们的给。对吗？哎，我给他拿没有了吧？不带，俺别说他屋里面挨。哎，来来来。我。我，咱们在那一起玩啊，给，哎，给他给拿，手里拿到红包钱，叫 ，Facebook， 哈哈哈哈，我不拿，哈哈哈哈，那把那地啊，拿我，你干什么呢？别，你们没到我这边，哎，不要了，哈哈哈哈哈哈，那不骂了，那是谁来？啥？你看这家伙，我的呢？哎，好不容易呢，哎，都听见了，我不来了，我操，哈哈哈哈哈哈。你个面糊拉的，别在那放你！我讲你呢，我讲我讲到你，你都不来噻，你都不来噻，嗯，你到底不能不来噻？我讲你不来噻。Mary， Mary boss， 对对，刚刚也不拉进来，怎么回事？刚刚也是马虎的，我等等你到我你来进来。啊！我那个在哪有嘛？一个我两个在阿巴的不给他买呢，哎，哪个能弄那个难？一个我那个菠萝啊，给在阿巴。哎呀，来哪个呀？哎呀，哪个呀呀？过来过来，哪个呀？过来过来，过来过来，我们吃饭呢。哎呀，俺们过来来都不吃饭了嘞。哎，我都在那给他买，我都在。哎呀，哎呀，这样我了，这个哪个？对了，对了，哎呀，你都多少岁了？啥啥不对，别不干的不对，什么无意呢？我得忙活呢，忙活呢。看来这这这，那个嘛，个当当个，本来那个当当个，我管你干的。啊，还有啥子？看来这这个嘛，个当。聊你，聊你 boss。哎，原来我也不该弄惯了。也不该弄惯了，对了，那边也不该弄惯了，怎么回事？哎呦，我这两天那边也忙难，那个谁那边阿姨都不爱用，这边的是那边。哎呀，阿边是那边，阿边是要保密的，你那个我弄完了，我弄完了怎么？你哪个？完了，我弄完了怎么？我弄完了，我再给加，我弄完了，再给加，我弄完了，哎呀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 
What am I doing? I'm going to go to the boss. You don't stop. Then she grows your time. Oh, you're going to go to the house. What am I doing? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Dasar lu si bandit. Posisi itu gua nak tabian lagi lah. Ya. Tu, ayo lah, ayo lah. Ayo lagi. Eh, mua yang mana? Ya lah, bidibin lah. Sat. Oh iya. Kata yang dulu gua banyak orang bidibin deh. Ya, kan? Siapa yang tak ilo ada kuas lo? Ya, gua mau gue. Dah, ya, gua kakak dah ni. Era. Iga ye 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 ni kau ini nak ye boleh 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 kaisa. Ayak ye ye apa kau ini? Ye ni kau ini. Ayak ayak aku si tukar. Pokok tang ini kacau nanti ke? Era. Ayak bangat lah ye ye bangat mahu ni. Kau nak kau ya tu kau tahu mungkin tak apa kau isu kau ini kau kau ni jalan malah ya kau. Eh, dia nak ni. Pangkai ya pun wak ni terma aku. Kau mau makan kau tak habis. Sekarang bilang kan tunggu aja lagi kita ni. Kau nak pun dah makan, kau nak. Dah nari, nari. Bukan aku sih nari ke? Akan deh. Esenim. Ya wak ni akan terari. Tak apa rumah ini lo. Esenar. Tuaran. Ini kerai. Nah, ayang kan ni terma aku ni kan? Kamu ni mereka ni bangga mahu lomba, kamu ni bangga mahu lomba kabel ni. Yang kan kan jangan kan? Orang yang kan tu kan jangan yang kan. Mak, apa kan? Tidak perlu lagi mahu. Hah? Hei dia. Shh, masuk. Tidak mahu. Yang best itu mahu lah. Iya, jangan. Kamu tak tahu tahu ya. Tak paraît être le bon moment pour vous mettre en colère. Mais voilà mon secret, capitaine. What the? Nauri! Nauri, boss! Eyang, lang ay, tebeng kain tari. Eyang, iya, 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 Ini baik sisi. Ia benar sih. Ia yang asal no. Tapi mawan muat orang sih. Ada jodoh lagi. Nangai jodoh lagi tangi dia. Ia benar sih. Baikkan dengan jodoh lagi. Tapi tangi dia ada macam mana? Ia benar sih. Nangai jodoh lagi. Nangai jodoh lagi. Arah tayar lagi. Ayah. Ia tangi dia ada macam mana? Ia bukan sih apa arah tayar. Ayah. Agak tangan. Ia baik sih. Okay. Ayah enggak. Sabo. Sabo. Ayo, buat. Nampaknya semua orang ini berani sih. Nampaknya kerongan siapa yang tanya?